Ahli Dewan Undangan Negeri Adun Sindumin, Datuk Dr. Yusuf Yaakob mengesahkan keluar parti Warisan Sabah dan menjadi Adun Bebas yang menyokong kerajaan pemerintah. Ketika bercakap dalam sidang media di Kota Kinabalu, Datuk Dr. Yusuf yang sebelum ini ketua bahagian Warisan Sipitang turut melepaskan semua jawatan dalam parti berkenaan. Jelasnya, keputusan itu dibuat atas pertimbangan untuk membolehkan beliau fokus berkhidmat kepada rakyat. Ia juga sebagai tanda tak setia kepada titah yang di-Pertuan Agong dan yang di-Pertuan Negeri Sabah supaya semua pihak bekerjasama dalam memerangi COVID-19 sekaligus membantu kehidupan rakyat dan ekonomi negara. Menurut Datuk Dr. Yusuf, keputusan tersebut turut mendapat sokongan penuh 15 AJK bahagian Warisan Sabah. Pemakluman rasmi akan diserah kepada Yang di-Pertuan Negeri dalam masa terdekat.